Random, tak dengar. Puan Rosha, tak dengar suara lah. Sekejap eh. Okay, ada masalah lain sikit. So saya cuba sambung eh. Okay, minta maaf kalau ada bising background. Okay, so seperti semua sedia maklum, okay, kita dah sampai stage. Okay, sebelum ni kita okay, buat masa ni pelajar-pelajar kena serahkan BLI, borang BLI 03 dan BLI 02 atau surat tawaran kepada penyelaras. Okay, boleh isi link yang dah di-share lah oleh penyelaras program masing-masing. So dalam masa 2 minggu ni, bagi yang tak dapat tempat lagi boleh usaha lagi untuk dapatkan tempat. Okay, dan seterusnya serahkanlah dokumen yang diperlukan. So dalam masa 2 minggu ni sebelum bermula LI, okay, penyelaras setiap program akan mengeluarkan surat rasmi penerimaan tempat latihan industri. So surat tu dipanggil SLI 03. Okay, so once surat ni dah keluar, pelajar tidak dibenarkan langsung untuk menukar tempat. Okay, so tanda you all dah terima lah. So ada certain pelajar tanya macam mana company apa minta surat daripada UiTM sebagai tanda dah terima offer latihan industri. So you boleh guna SLI 03 sebagai black and white, okay, bagi pada company masing-masing lah. Okay, bagi penolakan tempat latihan industri, so pelajar-pelajar perlu buat surat penolakan khas untuk syarikat yang dah apply dan dah dapat offer.
mesti ada black and white. Kita tak nak di kemudian hari nanti ada masalah lah. Okay. So, ni proses yang kita pelajar tengah buat lah sekarang. So, penyelaras akan keluarkan SLI 03 beransur-ansur ya. Okay. So, harap semua bersabarlah. Okay, seterusnya. Next, just next slide. Okay, Cik Rizam, next slide. Mana tadi? Sekejap eh. Mohon pelajar bersabar, biasalah. Masalah internet. You all belajar pun macam tu kan? Okay. Sekejap, mana slide tadi? Boleh tak? Okay, seterusnya sebagai persediaan sebelum lapor diri. Okay, kita tunggu slide. Okay, stage seterusnya ialah persediaan untuk melapor diri. Eh. Okay, untuk semester ni kami penyelaras dah sebulat first suara untuk decide come out dengan satu logbook. Okay, template logbook. Okay, so nanti boleh dapatkan template soft copy logbook ni dari penyelaras latihan industri masing-masing. So nanti once you dapat template logbook, logbook ni kena print dalam bentuk hard copy dan bawa semasa lapor diri nantilah untuk you catat setiap hari apa yang apa gerak kerja lah, apa perkara yang apa tu you all buat lah di tempat kerja masing-masing. Okay. Seterusnya pelajar perlu mendaftar kursus, okay, untuk latihan industri. Kod kursus ialah MST699. So sila pastikan mendaftar mengikut program masing-masing, okay, kelas yang betul. Tak nak macam ada semester sebelum ni pelajar program lain daftar dalam kelas pelajar program lain. So sila pastikan dengan betul, eh? Okay. Seterusnya semasa melapor diri, okay. Okay, kejap. Pelajar perlu menyediakan beberapa dokumen lah, okay. Untuk lapor diri. Yang pertama sekali ialah dokumen yang tadi tu, yang surat penerimaan latihan industri. Ya. Yeah. Kejap, ada gangguan sikit. Nah. SLI 03 dan borang lapor diri BLI 04. Okay, yang ni boleh dapat daripada penyelaras masing-masing. Okay. Seterusnya bawa jugalah surat tawaran daripada organisasi ataupun BLI 02. Ni yang dah disign oleh organisasi. Lain-lain dokumen bawa lah, apa, kad pengenalan, gambar, apa lagi, resume. Okay, dan ikut keperluan company jugalah. Sekejap, eh. Sila pastikanlah sasiah rupa diri. Sekarang ni kena patuh SOP, eh. Sila pakai mask, standby dengan apa, hand sanitizer. Okay. Okay, penyelaras lain ada nak tambah tak? Takut saya ter miss point-point. Okay. Okay. So far okay, ada soalan tak? Kalau tak ada, kita pergi ke slide seterusnya.
Okay, aktiviti semasa melapor diri. Okay, so seperti semua sedia maklum, ada dua borang tadi kan, yang surat, satu surat you bawa SLI 03. Ini tunjuk je lah pada syarikat, dan satu lagi borang yang you kena bawa adalah BLI 04. Okay, so kena maklumkan pada penyelia industri untuk hantar BLI 04 ni. Okay, so pelajar isi dulu. Okay, so nanti penyelia industri akan ambil borang tu dan hantar kepada penyelaras LI. So untuk mengatakan yang pelajar dah lapor diri di organisasi. Yang ni kena hantar, kena buat. Okay, so duration untuk submit, so dalam satu minggu. Okay, lepas you lapor diri, dalam satu minggu kena hantar borang ni. Okay, so minta penyelaras industri masing-masing untuk isilah. Okay, clear tak? Okay, Puan Rosha dah kembali dah. I think Puan Dia boleh sambung je terus. Okay, okay. Nanti minta Puan Rosha tambah ya. Kalau alright, alright, okay. Ada poin-poin tertinggal. Okay, so satu minggu tempoh masa untuk submit BLI 04. Okay, alright, seterusnya. Okay, seterusnya ialah sepanjang tempoh 16 minggu. So seperti semua sedia maklum, sekali lagi you akan jalani LI insyaAllah sepanjang 16 minggu. Okay, bermula 29 Mac. Okay, ataupun kalau di negeri-negeri macam Johor, Pantai Timur, 28 Mac. Okay, 2021. Okay, so semasa latihan industri ada beberapa perkara penting yang kena ambil perhatian lah. Iaitu yang pertama sekali, penampilan diri. Okay, cara berpakaian yang ni semua dah attend apa tu, finishing school kan. Okay, so pakaian adalah formal, ikut kesesuaian tempat. Okay, so sila ambil perhatian, sila tunjukkan sikap yang baik lah as a UiTM student. Okay, dari segi masa, sila patuhi apa, please be on time lah. Okay, kalau masuk pukul 8 tu, sebelum pukul 8 dah ada di syarikat. Okay, waktu untuk lapor diri nanti bergantung pada syarikat. Ada certain syarikat dia request pelajar datang pukul 8, okay, ataupun pukul 9, ikutlah syarikat. Okay, seterusnya, tidak boleh ambil cuti sembarangan. Okay, kalau ikutkan dia bila you attend LR, dia mahu datang kelas. Okay, 16 minggu kelas. So tak ada istilah cuti. Okay, memang kena hadir sepanjang 16 minggu kecuali cuti-cuti. Cuti am lah, macam cuti raya. Okay, cuti-cuti, itu bolehlah, itu memang kena cutilah. Okay, unless ada perkara yang tak dapat dielakkan kan, contoh macam kematian, yang ini kena minta kebenaran penyelaras industri. Okay, ada nak tanya tak pasal cuti? Madam, macam saya, saya ada appointment doktor. So macam mana? Secara berkala ke ataupun macam mana? Sebulan sekali ke? Macam mana? Dia ada bagi tarikh dia lah, tapi kira macam depends on tarikh dia doktor bagi tu. Kalau macam cuti-cuti appointment doktor ni, selalunya you kena inform your apa SB, so minta kebenaran sebelum itulah you nak ambil cuti. Okay, ada certain company dia I think SB dia faham lah. Okay, cuma you kena maklumkan awal, kita tak nak ada apa perkara yang tak baik lah di kemudian hari. Okay, okay madam, boleh? Boleh madam. So nanti tak nak tanya lagi boleh cuti tak boleh cuti. Okay,
cuti sembarangan tak boleh kecuali atas sebab-sebab yang munasabah dan you perlu contact ataupun inform supervisor. Okay, industrial supervisor. Okay. Okay, seterusnya belajar berkomunikasi secara formal. Okay, yang ini I think dengan SB. Kalau perlu pangkat apa, tuan, puan, gunakan bahasa yang betul. Satu lagi dari segi email lah, email. Tak kisahlah dengan siapa, start practice gunakan email rasmi. Okay, kena start dengan kenalkan diri, guna panggilan yang betul lah. Okay, sama juga nanti bila you diassign dengan apa, SB Academic. So bila nak approach SB Academic, so setiap pelajar kena ada academic academic advisor masing-masing. So kena kenalkan diri, buat email rasmi, practice daripada sekarang. Okay? Ada lagi Puan Aisha? Aku tertinggal. Okay, untuk cuti tu saya nak tambah sikit. In case katakan ada yang contoh lah, okay? Kalau boleh kita pun tak mahu, okay? Katakan ada yang kena macam denggi, which is sometimes kena ambil cuti sampai doktor akan bagi MC sampai 2 minggu. So, kalau kes-kes yang macam tu, selalunya you kena berhubung dengan you punya penyelia akademik, penyelia industri, dan berbincang dengan dia lah sama ada you kena ganti ke tak tarikh-tarikh yang you cuti tu, okay? So, itu bergantung kepada organisasi masing-masing lah, okay? Ada yang kata, kadang-kadang ada yang kata kena ganti, kadang-kadang ada yang kata tak payah ganti, okay? So, depends on the company itself, okay? Okay, MC cuti lah. Okay, ada pertanyaan lain tak? Assalamualaikum. Ada soalan? Dia nak tanya, kalau dia perlukan intern tu dari 22 hari bulan, boleh ke? Macam mana tu? 22 hari bulan? Start awal lah. Start 22 hari bulan. Jadi habis 9 hari bulan 7. Yang ni siapa yang decide lah? Tarikh mula ni? Company. Okay, biasanya untuk mula industri awal, kalau macam saya akan nasihatkan pelajar untuk buat surat permohonan bagi dapatkan kelulusan untuk mula awal lah. Okay, surat ni nanti kena buat satu email kepada KPP kita. Tahu kan KPP Dr. Mat Salim. So nanti kat situ kena nyatakan detail nak mula bila, kena bagi bukti lah. Kalau mungkin offer letter daripada company ada kat situ dah tulis tarikh kena mula awal berapa hari, sekian-sekian. Dan maklumkan juga pada penyelaras masing-masing. Jangan tiba-tiba penyelaras tak tahu cerita, tiba-tiba kata dah ada tarikh mula awal. Tak nak, mesti minta kelulusan dulu. Okay, dalam masa sama bagi tahu dengan penyelaras masing-masing. So nanti once dah dapat kelulusan daripada Dr. Mat, penyelaras akan bagi tahu pelajar. So baru boleh dah ada kebenaran untuk mula awal lah. Okay? Okay, terima kasih. Jelas eh? Okay, seterusnya apa lagi? Ada soalan lagi? Okay, hubungi penyelaras LI atau penyelia akademik jika ada masalah di peringkat awal lagi. Okey, yang ni rasanya bagi masalah-masalah yang pelajar tak boleh handle pelajar kan, Puan Aisha kan? Ya, betul. Boleh inform daripada awal lah, okay? Kepada kalau tak masa tu penyelia akademik tak tahu lagi, boleh inform pada penyelaras LI program masing-masing. Jadi so sebagai contoh katakan you all kena ada sexual harassment ataupun kadang-kadang you all dipaksa menjual barang dengan target yang tertentu,
So kalau kes yang macam tu boleh maklumkan kepada penyelaras LI dan mungkin kita akan inilah, okay, kita akan decide atau pertimbangkan apa-apa keputusan yang berlainan lah. Tapi you janganlah pula menggunakan benda tu sebagai alasan. Katakan you dah datang awal, dah datang situ 2-3 hari dan you rasa tak best dan you create alasan bagi tahu penyelaras sebab ini, sebab ini, sebab ini dan you nak tukar ke tempat lain. Okay? Kalau kes macam tu, selalu kita kalau boleh tak nak lah ada pelajar yang datang, okay, dah start LI dan lepas tu nak tukar tempat. Okay? Dan kita cuma akan pertimbangkan kes-kes yang macam saya kata tadilah, kalau ada sexual harassment ataupun dipaksa menjual barang dengan target yang tertentu, itu kita boleh consider. Okay? Dan satu lagi soalan, untuk BLI 04 tu dapat selepas SLI 03 ke? Dia akan diberi sekali dengan SLI 03. Okay. Saya nak bertanya. Ya. Yeah. Yang mengenai BLI 04 tu, kan lepas kami bagi kepada the company, kena bagi hantar balik kepada UiTM. Spesifiknya untuk hantar kepada siapa? Kepada penyelaras LI masing-masing. Okay. You minta siapa-siapa, first day you datang tu, you bawa borang tu bersama dengan SLI 03. Okay. So BLI 04 tu you akan bagi pada you punya penyelia industri ataupun human resource, okay, siapa-siapa yang boleh acknowledge you berada di tempat tu lah, okay. Then dia akan komplitkan borang tu, okay, dia tanda tangan dan you minta semula borang tu dan you you scan dan hantar kepada penyelaras LI. Okay, so daripada borang tu nanti kita akan tahulah memang you berada di tempat tu. So itu adalah gunanya borang BLI 04. Okay, so kita nak pastikan pelajar memang berada di tempat tu. Okay, so kita tak nak nanti katakan for example, okay, you datang hari Isnin, katakan, okay, you datang mendaftar untuk LI hari Isnin dan selepas tu you katakan bos you kata, oh, you kena pergi pindah ke apa, ke cawangan yang lain. Okay, jadi maksudnya dekat BLI 04 tu you kena tulis cawangan yang mana you, tempat you berada tu. So that kita dapat the information tu dan information tu nanti kita akan gunakan untuk kita maklumkan kepada penyelia akademik masing-masing. Okay, so itu pentingnya BLI 04. Okay, jadi dalam masa seminggu selepas you start you punya LI, then you have to submit lah you punya BLI 04. Alright, thank you. Alright. Assalamualaikum. Kalau buat intern lebih daripada 16 minggu, macam mana itu? Lebih daripada 16 tu berapa lama? Macam lebih seminggu lebih macam tu. Daripada 15 hari bulan 3 sampai 29 hari bulan 7. Sepatutnya kita habis. Kalau macam tu pun the best is you minta kebenaran dengan Dr. Mat Salim juga lah. Saya dah minta kebenaran untuk start awal tapi tak inform pasal habis lambat sebab yang baru dapat tahu. Okay. Cuma tu lah elok-eloknya. Tapi memang you kena beritahu lah dengan Dr. Mat Salim sebab okay, sebab kita punya isu di sini adalah you punya insurans, okay. So insurans you tu akan habis, I tak pasti bila dia akan habis, okay, tapi selalunya bila sebab you dah final semester, so bila dah habis exam tu so akan dikira insurans you tu dah tak ada lagi lah. So itu yang kita bimbang bila you habis lewat daripada orang lain, habis lewat daripada semester. Saya habis on time sama dengan orang lain, cuma saya start lagi awal. Tapi you dah minta kebenaran? Dah. Okay, kalau dah minta tak apalah. Oh, okay. Kasih, Meda. Oh, you habis awal. You start awal, habis awal. Saya start awal, habis sama dengan semua orang. Okay, tak apa. Okay. Kasih, Meda. Meda. Ya.
Tak apalah, jawab, tanya dulu. Okay. Tak apa, tanya dulu. Okay, madam, saya nak tanya. Company saya dah dapat satu company ni. Yeah. And then company tu dia cakap kalau ada offer lain yang lagi bagus, dia benarkan untuk pergi. So macam mana tu? Jadi you dah ada dapat tawaran yang kedua ke macam mana? Masih lagi interview tapi dah kiranya saya tengah tunggu confirmation. Kalau dia ada maklumkan kepada you macam tu, then should be okay lah. Should be okay. Tapi akhirnya you kena buat surat yang appropriate lah, sebab kita kalau boleh tak nak memburukkan nama UiTM kan. Nanti katakan dia tunggu-tunggu you datang tapi you tak datang. Okay. Dia macam mana company tu kata walaupun tengah berjalan, saya contoh dah seminggu saya dah di intern situ, tapi saya dapat offer company lain, dia benarkan. So itu nak buat juga macam mana, bagi tahu UiTM lah. You kena beritahu kepada penyelaras selatan industri nanti lah kalau katakan you nak bertukar. Tapi make sure juga you ada surat yang proper kepada company tersebut. Okay. Sebab kita tak nak nanti you tipu, you kata you dibenarkan pindah ke tempat lain tapi sebenarnya tak ada, tak pihak majikan tak tahu pun. So kita tak nak kes macam tu terjadi. Okay. Madam. Ya. Yeah. Saya nak tanya, kalau kalau kita start awal daripada tarikh asal, kena mohon surat start awal tu kan? Tapi kalau kita, macam saya start 29 hari bulan 3 tapi habis lambat seminggu, habis 23 hari bulan 7. Nak kena inform Dr. Mat Salim juga ke? You just email saja kat dia. As okay, a madam. Formality, just email. Okay. Okay, madam. Saya mohon untuk sambung dia. Okay, okay. Alright, so next is semasa latihan industri. Okay, so sebagaimana you all semua maklum, so latihan industri adalah selama 16 minggu. Okay, so ini adalah borang-borang yang perlu diisi semasa latihan industri. Okay, so bukanlah kata semasa, dia akan lebih kepada towards the end of you punya latihan industri nanti. Okay, so kita ada dua borang yang penting. Okay, so yang pertama tu adalah penilaian daripada penyelia industri, which is borang tu kita panggil BLI 05, dan juga industrial training assessment report, which is itu adalah borang tu kita panggil ITA. Okay, ITA ni adalah borang daripada UiTM, tapi yang pentingnya BLI 05. Okay, so BLI 05 tu dia perlu diisi oleh penyelia industri masing-masing. Okay, dan dia akan carry 30% daripada you punya markah. Yang kedua adalah penilaian daripada penyelia akademik. Okay, so penilaian daripada penyelia akademik, which is, so this one akan include you punya apa, latihan report untuk latihan industri. Okay, so this one carry 70% of your marks. Okay, dan borang tu, okay, so sekarang kita ada borang baru, so which is we call it as BLI 08. Okay, so kedua-dua borang ni penting. Okay, so yang mana perlu diisi oleh penyelia industri dan penyelia akademik. Okay,
Dan kita ada juga borang-borang yang lain, BLI 07. Yang ini adalah di mana student pun diberi peluang untuk isi borang juga, okay? Untuk you evaluate you punya tempat yang you buat latihan industri, okay? Dan lagi satu, yang keempat adalah logbook, okay? So logbook ni sepanjang 16 minggu tu lah, okay? So logbook maksudnya you kena sentiasa merekodkan aktiviti kerja you sepanjang 16 minggu, okay? Dan sentiasa disemak oleh penyelia industri, okay? So seelok-eloknya penyelia industri ni semak mungkin 2 hari sekali atau 3 hari sekali, dan paling tidak pun seminggu sekali, okay? So I know that, okay? So some penyelia industri ni kadang-kadang dia sangat sibuk, kadang-kadang dia tak peduli pun you punya logbook ni. So seboleh-bolehnya you kena approach lah dia, okay? So at least seminggu sekali tu you approach dia, minta dia tengok you punya logbook dan minta dia sign, okay? Seboleh-boleh setiap minggu tu seelok-eloknya kena ada tanda tangan penyelia industri. Maksudnya dia akan monitor you punya progress, dia akan monitor you punya kerja. At least adalah nampak bukti yang you buat kerja kat situ. Dan kalau logbook tu nanti bila dihantar kepada penyelaras latihan industri, maksudnya nampak proper lah, okay? So kerja-kerja you tu semua ada di supervise oleh seseorang, okay? Dan untuk borang BLI 05 dan BLI 08, okay? So untuk semasa wabak COVID-19 ni, so borang-borang ni akan diisi secara online oleh penyelia industri, penyelia akademik dan pelajar, okay? Yang berkaitan, okay? So yang you kena pastikan adalah kena sentiasa ingatkan penyelia industri dan penyelia akademik untuk isi borang-borang tersebut, okay? Contoh untuk BLI 05 ni, kita dan juga BLI 08, okay? Kita tak bagi dekat student link dia, okay? Sebab kedua-dua markah ni adalah confidential. Hanya penyelia industri dan penyelia akademik yang tahu markah you berapa, okay? So that's why kita tak bagi dekat student link untuk borang ni. Cuma tugas you adalah mengingatkan mereka supaya mengisi borang tersebut, okay? Kami akan menghubungi penyelia industri sendiri dan juga penyelia akademik untuk bagikan link yang berkaitan nanti, okay? Okay, so nanti tak perlu lagi tanya, okay? Kat mana nak dapat borang ni, kat mana nak dapat borang ni, sebab link memang akan diberikan terus kepada penyelia industri dan penyelia akademik. Okay, tugas you cuma mengingatkan mereka untuk mengisi borang-borang tersebut, okay? Kalau diorang tak isi, you tak ada markah, maksudnya you akan fail. Dan link berkaitan dan tarikh-tarikh yang penting tu kita akan maklumkan nanti, okay? So normally is towards the end of your LI tu lah, okay? So mungkin dalam minggu ke 15, minggu ke 16 tu kita akan bagi link yang berkaitan. Okay, ada soalan? Tidak, maksudnya student akan ada BLI 07 dengan logbook sahaja. Ya, yeah. Dan lagi satu BLI 08 lah. BLI 08 tu, BLI 10. BLI 10 tu is cuma apa you punya macam checklist sajalah. Apa benda yang you sepatutnya kena hantar. Oh, ada BLI 10 tu lah. Ha-ha. BLI 10 tu checklist sahaja, okay? Dan juga lagi satu, you punya tu lah report, okay? Okay. Report latihan industri, okay? Madam, saya nak tanya. Yes. Kalau saya mula 29 hari bulan 3 tu, saya okay. Saya nak habis macam dan dah 15 hari bulan 7, awal sikit daripada tarikh tu, 14 ataupun 15. Boleh ke madam 2 3 hari sebelum tu? Atas yang alasan. Tu. Atas alasan apa ya? Sebab company cakap tarikh tu yang okey. Ya. Okay, so in that case you bincang dengan you punya penyelia ni lah, penyelia latihan industri. Okey. Okey.
seterusnya. Okay, so ini adalah just peringatan lah, okay, kepada semua pelajar-pelajar, okay. Penyelia akademik ni akan dimaklumkan kemudian, okay. So selalunya selepas minggu ketujuh lah, okay. So apa penyelia akademik, okay, so tak semestinya pensyarah daripada, memang pensyarah kalangan, pensyarah daripada UiTM, tapi tak semestinya daripada Seremban, okay. So akan ada juga penyelia akademik daripada Kuala Pilah, okay, ataupun daripada Rembau dan mungkin juga Dengkil, okay. So itu bergantung kepada keadaan nanti, okay. So kita akan tengok berapa jumlah pelajar dan kita akan bahagi-bahagikan, okay, untuk yang berkaitan. Okay, so selepas you all semua submit BLI 04, barulah kita akan listkan semua nama, listkan semua penyelia industri dan lepas tu baru kita akan bagi penyelia akademik. Okay, so akan ambil masa sikit sebab kita kena buatkan juga surat latihan untuk penyelia akademik ni. Okay? Jadi untuk 7 minggu yang pertama ni memang you takkan ada penyelia akademik lah. Okay, so kalau ada apa-apa masalah berhubung dengan penyelia latihan industri masing-masing. Okay? So bila you dah ada penyelia akademik, okay, so pastikan you menghubungi you punya penyelia akademik, okay. Itu bukan tanggungjawab penyelia latihan industri nak maklumkan, okay. So kita cuma akan bagi list nama, so you kena menghubungi you punya penyelia akademik, okay. So perkenalkan diri, okay, bagi tahu you intern kat mana, okay, dah berapa lama intern, semua-semua info yang berkaitan, okay. Dan you kena, sama lah juga macam you jaga penyelia industri, okay. So penyelia akademik pun you kena ni juga, okay. Sebab 70% daripada you punya markah tu datang daripada penyelia akademik. So sentiasa update tanya dia, okay. So tanya dia, dia nak, maybe dia nak datang melawat, okay. Dan bagilah info-info yang berkaitan, bagi juga maklumat berkenaan dengan you punya penyelia industri. Boleh ya? Ada masalah tak? Saya cuma nak tambah dari segi cara berkomunikasi dengan penyelia akademik lah, especially kan. Di awal tadi apa kita dah kongsikan, pelajar perlu apa menggunakan inilah apa, komunikasi secara rasmi. Okey, kalau guna WhatsApp, even WhatsApp pun kena kenalkan diri, guna ayat yang proper. Okey, begitu juga kalau masa submission report kena, mesti kena apa, letak nama, you punya ID, okey, gunakan bahasa rasmi. Kena start practice daripada sekarang lah. Itu saja nak ingatkan. Okay, seterusnya, okay. Okay, so semasa latihan industri juga, okay. So seperti yang saya sebut sebelum ni, okay. So you punya penyelia akademik mungkin dia nak datang melawat, okay. So, kalau kebetulan you punya tempat LI itu berdekatan dengan rumah dia, maybe dia nak datang melawat, okay. So apa yang you perlu sediakan, okay, katakan dia kata dia nak datang melawat. So sebelum dia datang tu, so you kena prepare lah, okay. So maklumkan kepada penyelia industri kalau penyelia industri nak berada bersama, okay. Dan you selalunya you kena bagi maklum lah kepada you punya penyelia akademik, okay. So apa you punya tugas-tugas, tunjukkan you punya logbook,
dan juga tunjukkan juga you punya draft untuk laporan latihan industri. Okay. Okay, then the last process, okay, so proses yang terakhir sekali adalah penghantaran laporan industri, okay. Okay, so laporan industri, okay. So dia punya laporan industri, final report kena hantar kepada penyelaras latihan industri, okay. Tapi sebelum you hantar kepada penyelaras latihan industri, okay, so laporan ni kena ada tanda tangan daripada penyedia akademi, okay. So seelok-eloknya 2-3 minggu sebelum tamat latihan industri, you dah start buat you punya laporan ni, okay. So template akan diberi, okay. Alright, so as I said, draft tu kena tunjuk kepada penyelia akademik, okay. So bagi you punya penyelia akademik masa, sebab dia nak kena baca, dia nak kena check juga, okay. So bagi dia masa untuk baca dan check, okay. Dan dia pulangkan balik, you buat corrections, okay. So bila dia dah puas hati, then baru dia akan tanda tangan dia punya laporan industri. Okay, so selagi dia tak puas hati, katakan dia suruh tukar itu, tukar ini, then you kena follow, okay. So bila dah dapat tanda tangan dia, maksudnya you dah ada you punya finalized report lah. Okay, so report tu baru boleh dihantar kepada penyelaras latihan industri. So kalau dah ada report tu, baru kita akan, baru you punya penyelia akademik akan berikan markah, okay. Dan as I said, so template pun mengikut template yang kita akan bagi ke nanti, okay. Okay. Okay, ini sekali dengan penghantaran laporan latihan industri nanti, okay. So kepada penyelaras, so you kena hantar BLI 10, BLI 07. Okay, dan juga soft copy untuk you punya laporan latihan industri. Okay, so yang ini maksudnya yang dah ditanda tangan. Okay, kadang-kadang ada yang tanya, okay, dekat laporan tu nak minta tanda tangan siapa? Okay, dekat laporan mesti tanda tangan penyelia akademik. Dekat logbook tanda kena ada tanda tangan penyelia industri. Okay, so bila dah ada tanda tangan, baru you boleh submit semua you punya dokumen-dokumennya. Okay. Dan kadang-kadang ada ini kalau yang sebelum COVID dululah, okay, so in case katakan you punya company tu, okay, maybe dia tak biasa nak isi link yang berkaitan ke apa, okay, so dia kata nak hantar borang BLI 05 secara manual, okay, so kita ada juga borang BLI 05 boleh diisi juga secara manual, tapi kena pastikan penyelia industri, okay, so isikan borang tu dalam satu sampul surat dan sampul surat tu diseal, okay, sebab kita tak nak student tengok markah dia. Okay, dan tarikh ini akan kita tetapkan kemudian, okay. Bila you kena tarikh akhir untuk submit you punya laporan industri, okay, so itu kita akan tetapkan kemudian. Tapi selalunya, okay, kita bagi anggaran lebih kurang dalam 10 hari selepas tamat latihan industri. Okay. So, selepas 10 hari kena submit kepada penyelaras LI masing-masing. Okay, alright, so ni dah towards the end, okay, so kita wrap up tarikh-tarikh yang penting lah, okay. So latihan industri kita akan mula pada 28 Mac sehingga 15 Julai, iaitu bagian cuti Jumaat Sabtu, ataupun 29 Mac sehingga 16 Julai bagi yang cuti pada Sabtu dan Ahad, okay. Right,
So tarikh akhir hantar bil I 04, okey. So dalam masa seminggu, okey. Maksudnya last date is 2 April 2021, okey. Right, so anggaran mendapat senarai penyelia akademik, okey. So itu kita anggarkan dalam selepas minggu ketujuh, itu dalam 17 pertengahan Mei lah, okey. Okay, dan you all akan habis LI pada 16 Julai, maksudnya 10 hari daripada tarikh tersebut. So anggaran kita dalam 26 Julai tu you dah kena submit kepada penyelia latihan industri, okey. Okay, in case ada case yang kalau ada student yang kena ambil start paper, okay. So, kalau ada student yang kena ambil start paper, so saya minta dia berhubung dengan penyelaras LI masing-masing, okay. Berkenaan dengan tarikh untuk latihan industri, okay. Kalau ada yang kena ambil start paper, you tak boleh lagi start latihan industri, okay. Sebab syarat untuk menjalani latihan industri adalah student kena lulus semua mata pelajaran. Semua subjek kena lulus baru boleh start LI, okay. Melainkan you mendapat kebenaran daripada timbalan rektor, okay. Jadi kalau ada yang kena ambil start paper, so saya mohon, okay, so berhubung dengan penyelaras LI masing-masing. Kalau notebook boleh dalam BM ke BI? Tak dengar apa? Macam mana? Kalau notebook tu boleh dalam BM ke BI, madam? Oh, bahasa Inggeris? Ah, yang notebook tu nanti ke kita You kena record aktiviti dalam bahasa Inggeris lah. Okay. Tak dengar macam mana? Tak dengar? Tak jelas? BLI-08 ni borang baru yang akan diisi oleh penyelia akademik. Dulu borang tu nama BLI-06. So sepatutnya BLI-08 lah. Okay? Okay. So apa, suka diingatkan sekali lagi, markah yang akan diberi oleh penyelia akademik adalah berdasarkan report, okay, report LI, dan satu lagi logbook lah, kekemasan logbook, dari segi kekerapan disemak oleh penyelia industri pun ada markah juga. So you kena pastikan betul-betul betul-betul ambil perhatianlah dengan logbook tu. Okay, kalau boleh you guna passive sentence, okay? Macam contoh you kata you record and edit data, tu contoh-contoh lah, okay? Tak perlu buat perenggan panjang-panjang, okay? As long as mudah difahami, very clear and concise statement, okay, on the activity yang you tulis lah. Ada apa lagi tak? Bentuk ada point pun lagi? Boleh madam eh? Hmm? Dalam bentuk point pun boleh ke? Point then you kena elaborate lah. Kena, jangan tulis macam record data only. Macam tu tak nak. You record then apa, you kena briefly apa? Tak yalah explain dalam perenggan, tapi buat dalam bentuk point pun boleh. Kemas, as long as kemas. Okay. So untuk BLI 05 tu, kalau ikutkan rubrik tu, pemarkahan based on skill lah. Skill macam mana you pamerkan you punya apa tu?
komunikasi, okay, social skill semasa bekerja. Okay. Okay, madam. Ada apa-apa lagi soalan? Salam madam, nak tanya. Ya. Ya. Untuk yang start awal latihan industri tu, nanti logbook kena minta dekat penyelaras ke macam mana? Okay, so penyelaras setiap program nanti akan bagi satu, akan share lah satu soft copy template untuk logbook. Okay, so nanti boleh dapatkan daripada penyelaras masing-masing lah. Okay, so template tu nanti you kena print. So, I suggest untuk you bind lah siap-siap. Okay, dan dalam bentuk buku. So previously macam unit apa tu, hal ehwal akademik, dia akan bagi satu card, apa, report card lah, macam satu buku untuk you record aktiviti. Tapi disebabkan COVID ni you tak dapat kembali ke UiTM kan. So you could, we all akan bagi satu template, you all kena print lah hard copy. So nanti isi dia dalam tu. Cuma nanti masa submission logbook kepada peras penyelidik, you kena balik kandungan dalam logbook tu. Okay. Oh, kalau sebab tak dapat berjumpa face to face kan. Oh, okay. Kalau start intern minggu depan, maksudnya hari ni dah boleh start minta logbook tu ke ataupun kena tunggu? Minggu depan tu hari Isnin eh? Ya, ya. Sepatutnya hari ni kalau tak dapat pun mungkin dalam hujung minggu ni. Okay? Oh, okay. So nanti standby je lah. Lepas tu madam nak tanya, kalau saya buat intern lebih daripada 16 minggu tu, contoh macam 18 minggu, maksudnya rekod 18 minggu ke ataupun rekod untuk 16 minggu je? Kira you start awal ke macam mana? Saya start awal, habis pada tarikh yang sepatutnya. On time tu lah. So cadang you ambil, you kena rekod sepanjang tempoh LI tu lah, 18 minggu. Okay, okay madam. Okay. Okay, terima kasih. Okay. Lain-lain? Soalan? So, hopefully semua dah boleh prepare lah. Okay, yang dah dapat tempat dah boleh keluarkan checklist apa perkara-perkara or item yang you perlu bawa. Okay? Untuk ke latihan industri. So, tengoklah video-video macam mana you nak grade apa. Ni semua dah belajar kan kat finishing school kan? So I think tak perlu lagi nak explain. Okay? Madam, so, bawa email. Ya. Tadi madam untuk submission tu, madam kata kena apa ya? Sebab lepas madam sebut kena tu dia sangkut-sangkut pula. Kena scan je. Submission apa? Logbook ke? Ya, logbook. Okay. Sebabkan COVID ni, so kita banyak constraint. So submission borang, logbook, report semua dalam bentuk soft copy. Cumanya untuk logbook ni, even template tu dia beri dalam soft copy, you kena print out juga. So nanti masa submission tu you kena scan balik lah. Sebab nak kena hantar ke penyelidik akademik. Unless you dah berjumpa dengan penyelidik akademik kan, so boleh you bagi hard copy tu. Sebab constraint sekarang, you kena scan balik semula. So benda tu macam berulang lah. Ha. Sebab ada company dia tak nak kertas mata, dia nak satu standard apa, logbook. Okay? Okay madam, terima kasih. Lain-lain soalan? Madam nak tanya logbook tu. Yeah. Kalau buat dalam fully soft copy tak boleh? Yang ini kalau untuk yang ini maybe boleh tanya penyelaras kalau ada option untuk soft copy. Sebab kalau untuk CS241, I nak you all apa, print out lah. Okay, thank you madam. Untuk penyelaras lain, tak pasti. Nak kena tanya. Okay. Okay. Sebab dalam logbook tu nanti akan ada instruction, ada details.
penerangan pasal cuti. So semua ada dalam tu. Okay. So I think it's better for you to have apa hard copy. Okay, senang nanti you nak refer hari-hari penting, maklumat-maklumat penting dalam tu. Okay, soalan lain? Ada lagi? Ya? Yeah? Boleh je kalau awak nak naik untuk progress ini. Tapi selepas itu awak juga untuk dapatkan tanda tangan daripada awak punya supervisor industri. Okay. Selepas itu itulah apa mendapatkan soft copy balik untuk hantar pasukan report. Okay. Di mana logbook tu penting untuk diserahkan kepada penyelia akademi awak. Okey, penilaian untuk logbook. Isi logbook dengan baik. Okey, jelas eh? Okay, ada lagi soalan? Okay, penambahan sedikit. Penambahan. Untuk submit I04. Ini akan diberikan link untuk Google Form lah, Google Form. I04. Terus. Jadi awak Assalamualaikum sir. Saya tak dengar saya cakap. Saya cakap slow. Saya cakap slow. Tak. Macam kena dengar betul-betul. Tak berapa nak. Tak berapa kuat. Cakap ke? Okay. Halus je suara. Kena biar lah aku sempat tadi. Hello. Okay, boleh. Alright. Untuk BLI 04 ni ni pelajar akan post kepada penyedia penyelaras industri. Okay, untuk SEM ni akan di Google Form. Okey, di mana awak akan awak sendiri yang hantar untuk kesempatan ini oleh okey, di situ awak attend dengan BLI 04. Okey. Nak bagi tahu. 04 selepas ni tak perlu lagi post kepada UiTM kepada penyelaras industri. Okay, out. Form W. Akan attach tadi dengan UiTM 04 lah. Saja. So maksudnya BLI 04 nanti hantar hantar terus pada SB lah. Tak perlu sebelum ni kan macam kalau ikutkan your super-super senior kena hantar hard copy post. So, sekarang ni nanti ada hantar melalui apa Google Form eh. Betul kan Cik Liza? Okay. Betul. Yeah. Okay. Alright. Lain-lain ada tak sebelum kita akhiri taklimat ni dah sejam lebih dah. Rasanya semua dah diterangkan dengan jelas. Okay. So mohon pelajar semua ambil apa? Maklumlah perhatian ya. Tentang persediaan. Okay, perkara-perkara yang perlu ditelitilah sebelum melaku diri nanti. Okay. So yang penting nanti enjoy je. Dapatkan skill-skill baru.
semasa bekerja nanti. Okey, ada sebarang pernyataan, pertanyaan boleh direct terus dengan penyelaras program masing-masing lah. Okey, so insyaAllah kita jumpa lagi. So mungkin kita akhiri dulu dengan taklimat kita hari ni. Okey, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Thank you, madam. Assalamualaikum. Thank you, madam. Madam.